Kali ini pertandingan Mas Niko melawan Mas Irwan, sesi pertama. Tiga dua ganti. Empat Mas Niko. Tiga. Lima tiga. Empat lima. Lima sama. Enam lima. Enam sama. Tujuh enam. Tujuh sama. Yuk bang. Delapan tujuh ganti. Delapan sama. Sembilan delapan. Poin Mas Irwan. 9 sama poin Mas Niko. 9 sama. Eh? 10-9. 1-9 ganti. 1 Mas Irwan. 29. Nggih, 29. Cilik. 02. Yo, 12. 12. 2 sama. 3 2 ganti. 3 sama. 4 3. 4 sama. 5 4 5 5 6 sama. 76. 7 sama. 87 ganti. Pak imbang ya, yuk. 97.
98. Sembilan sama. Sesi pertama. Game point 9. Game point Mas Niko. Yush. Satu kosong poin Mas Niko. Game point dimenangkan oleh Mas Niko sesi pertama.